بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدلالة على الهدى ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى Jadi Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Kerana masih diberi ruang eh, dan peluang untuk sama-sama bermudhakar ilmu Yang mana majlis ilmu ini disebut oleh Imam Nasyafi'i Sebagai satu majlis yang lebih afdal daripada salat sunat ha, Itu sangat besar dia punya fadilat ha, Cuma ramai yang tidak tahulah ha, Sebab tu kebanyakan manusia menganggap majlis ilmu ini remeh Terutama kalau disebut majlis ilmu yang berkait dengan fardu ain. Ha, sedangkan kalau diselidik dengan lebih teliti, ramai lagi yang keliru mengenai fardu ain. Hatta di sekolah agama sekalipun. Tak saya mengajar di sekolah agama di kawasan Jengke ni. Ada ha, ada yang keliru lagi. Yang menganggap berturut-turut dalam solat itu ataupun berturut-turut dalam wuduk ataupun dalam mandi wajib itu menjadi satu syarat untuk sahnya mandi wajib dan wuduk sedangkan tidak hmm? ada juga yang menganggap satu najis dianggap membatalkan sembahyang tak uh, muntah dianggap sebagai membatalkan sembahyang jadi benar-benar simple benar-benar ringkas kan? tapi bila tak belajar maka kekal kefahaman kita pada satu-satu perkara itu salah InsyaAllah hari ini kita sambung lagi Muzakarah mengenai Ibn Aqiqah Dan ini yang kali kedua Dan terakhirlah bagi Ibn ni Daripada kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah okay. Wal-akmalu Syatani Lidzakari Wa an la yaksira azmaha Wa an yatasaddaqa bihi matbukhan Wa bihulwin Wal-irsalu akmalu وحلق شعره بعد الذبح والتصدق بزينته ذهبا ثم فضة وتحليقه بتمر ثم حلو ويكره التلتيخ رأسه بالدم ولا بأس بالزعفران هذه قلت لك هذا هو سبب والأكمل yang sempurna لا like bagi lelaki anak lelaki kita bagi dia syatann dua ekor apa tu kambing. Hmm. Itu yang sempurna. Adapun untuk dapat asal sunnah memadai kita sembelih seekor kambing untuk anak lelaki. Tak ya, contoh anak saya Muhammad Said Ramadan. Saya sembelih seekor kambing dah memadai dah untuk dapat asal sunnah dan tuntutan akikah tu telah gugur. Tapi kalau saya mampu lebih ada duit lebih. Tak ya. Lepas tu saya nak kesempurnaan dalam sunnah itu. Maka saya buat dua ekor. Semua dua ekor ataupun dua bahagian sekurang-kurangnya. Lagi banyak lagi comel. Ha, tak? Untuk akikah bagi pihak anak saya. Sebab dalam khabar Aisyah. Ha? Nabi Muhammad uh, Sayyid, Sayyidatuna Aisyah menyebut amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nuqqa anil gulam bi mutakafiatain Ha, Nabi menyuruh kami kata Sayyidatina Aisyah menyuruh kami untuk buat akikah bagi anak lelaki gulam dengan dua kambing yang kambing jantan lah, uh, uh, bagi dua kambing yang mutakafiat yang sama. Ha, tu, yang sama. Jadi berdasarkan hadis ni fuqaha kita sunat. Kalau kita nak akikah bagi anak lelaki kita ambil dua ekor. Dan dua ekor biasa sama. Bukanlah kena kembau anak dua orang tu. Dua ekor kambing tu. Mana sama pada sudut apa berat dia tu. Ha tu. Wa anil jariyati bisyah. Adapun kalau anak perempuan memadai se ekor. Itu untuk dapat kesempurnaan lah Anak lelaki kita bagi dua ekor, dua bahagian. Kalau saya, pun dah memadai. ha jadi dia sebut kat situ dalam Syarah Al-Karim. Wa yujzi'u fil asli sunnah syatun au sub'u badanatin au baqaratin zakar memadai untuk dapat asal sunnah. Kalau kita akikah untuk anak lelaki, kita semelih seekor kambing. Atau satu petujuh daripada uh, lembu. Atau kerbau lah, adik-adik lembu kerbau dan sebagainya. Ataupun satu petujuh daripada badanah. Badanah ni unta. Ha, unta. Ya anahu sallallahu alaihi wasallam aqa'an kulli min al-Hasan wal-Husain bi Sebab baginda Nabi alaihi salatu wasallam ada dalil belaka mazhab Syafi'i yang risau kerana sallallahu alaihi wasallam aqqa an kulli min al-Hasan wal-Husain bishah sebab nabi kwa aqiqah untuk cucu baginda anussalatu wassalam Sayyid al-Hasan alaihi salam Sayyid al-Husain alaihi salam setiap seorang tu nabi hanya sembilan ekor ha tu tadi Muhammad Isaq untuk dapat asas sunnah sebenarnya sebenarnya tetap dua dua ekor fal afdal malah disebut kan ni fal afdal huna sab'un shiyah malah yang afdal ni dalam bab ni kalau kita mampu kita buat tujuh ekor sembelih kambing. Lepas tu ranking kedua kita ambil seekor unta. Tak mampu unta kita cari seekor uh, lembu. Ha, lepas tu da'an biri-biri seekor. Lepas tu ma'iz kambing. Lepas tu satu per daripada uh, unta satu per daripada bakarah. Seperti mana ba'udhahiyah ba'karban. Di persamaan ba'udhahiyah ba'karban ni banyak. Antara lain ialah Lepas duduk ranking tu Ranking mana yang lebih afdal Kita buat Dalam bab ni sendiri yang afdalnya Apa tu Kita sembelih Kalau anak lelaki tu Ataupun anak perempuan Kita sembelih tujuh ekor Kalau kita mampu lah Kalau tak mampu Kita ambil 2 ekor Tak mampu lagi kita ambil sekor lah tu Dia makin banyak bagi comel lah Bukan mesti dua ekor Lepas tu stop kat situ tak ha? okay. Selesai Walau zabaha badanatan au Bakaratan an sabatin jaz Haa kalau kita semelih. Walau zabaha badanatan. Eh, wahidatan lah. Jadi, kalau seseorang tu semelih, seko badana. Seko unta. Nah, seko unta untuk tujuh orang anak. Tak ada masalah, boleh. Sah dah. Ataupun seko kambing, uh, lembu untuk tujuh orang anak. Bukan tujuh ekor anak, tujuh orang anak. sah tak ada masalah. Begitu juga lah kalau seekor kambing tu Atau seekor lembu tu kita uh, satu bahagian ada orang nak uh, ambil untuk saja-saja dia nak makan kat rumah dia. Satu bahagian lagi ada orang nak buat akikah untuk anak dia. Dak. Dua bahagian ada orang nak untuk buat bisnes. Dia nak ambil lagi tu nak jual. Lepas tu baki tiga bahagian. Tiga bahagian lagi tu kita ambil untuk buat korban. Sah belaka tak ada masalah. Gabung-gabung. Ha? Ha, tapi bila buat korban hukum korban. Ambil beli nak jual tu ikut kamu lah nak jual ikut apa tak ada masalah tak, kita tak sebut haram lah sebab dia memang sembelih tu dua bahagian tu memang untuk dimakan ha? tapi kita sembelih untuk kita korban maka tak boleh jual sama ada korban tu sunat ataupun wah wajib hmm, tak boleh jual dan kita sebut bab akikah sama dengan bab korban pada sudut yang tadi iaitu tak boleh jual juga ha? jadi akikah lagi dengan akikah tak boleh kita jual ha? sama ada akikah sunat ataupun akikah yang wajib disebabkan kita nak ha? nazar Selesai kat situ. Ah, tu dia. Tu dia, tu dia. Okey, baca. Pamina <laughs> sunnah. Dia masuk juga daripada sunnah. Dalam bab ni, ha ah, berbeza dengan bab udhiyah, bab korban. Alla yaqsira azmaha. Ha, ah, jangan kita patahkan tulang. Tulang siapa dia ni? Bukan tulang anak. Tulang anak tu bukan sunat. Tak patahkan malah wajib tak patahkan. Patahkannya dia haram lah. Jadi sunat kita tak patahkan tulang binatang tu. Bila kita sembelih molek nak makan tu jangan patahkan tulang binatang tu. Ha, sunatnya suaminya lagu tu. Berbeza buat korban. Korban nak patah tak ada masalah. Cuba akikah okay, jangan kita patahkan. Dengan makna kalau kita nak makan kita kerat ikut sendi dia. Ha, tak? Kan kaki nak ke betih tu ada sendi. Lepas tu betih nak ke peha ada sendi dia. Jadi kita kerat patahkan tu ikut sendi. Jangan kita tulang tu kita pa kerat tengah. Ha, jangan lagu tu. Sebab apa? Tafa'ul lah, tafa'ulan ha, Moga-moga bila kita tak patuhkan Akikah atau binatang akikah Untuk anak kita tu, anak kita pun tak lah Patuh riuk, bila besar tak naik motor Naik kereta, kalau berlanggar ke Tak lah patuh riuk ha, lah. Okay. Sama ada Orang yang membuat akikah atau orang yang makan Kita yang buat akikah, jangan patahkan Atau orang yang makan, kita jemput ha, juga, dituntut, juga dituntut Untuk tidak patuhkan tafa'ulan bi salamati adil walad fa qadhiyatu hadha annahu la ba'sa bi kasriha fi ma law anqa anhu ba'da mautih fa in kasarahu fa khilafu al aula la makruh ada min nahyi jadi kalau kita tengok pada sudut illah ataupun sebab hmm, kita tak patahkan tulang binatang tu tujuan dia untuk apa tadi kita Bersangka baik lah eh. dengan Allah Ta'ala bila kita tak patahkan tulang baby, tulang uh, binatang, maka Allah Ta'ala pun jaga anak kita daripada patah kaki, tangan dan sebagainya ketika dia membesarlah. Daripada situ difahami, dan kita ni sebut, Anahu la tidak ada masalah untuk kita patahkan kalau kita buat akikoh untuk anak kita tu setelah anak kita mati. Semalam kita sebut kalau anak kita tu gugur. Hmm, boleh ke ajak orang kapi makan daging akikah? Allah Dia hukum dia uh, Kebanyakan ni sama dengan bab korban. Tak. Hmm, jadi kat sini ni boleh tak? Orang kafir makan daripada uh, apa tu akikah? Allah Allah. Kita tengok balik. Kalau apa tu? Korban disebutlah secara nasional kitab. Itu disebut akikah seperti korban. Cuma, seperti korban tu adakah? Seperti korban pada bab ni juga. Iaitu pada bab orang kafir tak boleh makan binatang akikah. Tak boleh kita bagi kepada orang kapir lah. Hmm, Allah Allah. Eh? Kena tengok kitab lain. Sebab akikah korban ada persamaan. Ada juga perkara-perkara yang berbeza. Boleh jadi bab ni berbeza Allah Alam kena rujuk balik Allah Alam oh, Ustaz tanya soalan susah-susah Kita nak merazakarah mur mudah-mudah Haa berat lagu ni Dah begitu kita baca Mana tadi Haa jadi Kalau kita uh, sembelih Semleh Atau kalau kita patahkan uh, Kaki Ataupun tangan Bagi binatang korban Sepas anak kita Anak kita tu dah mati Anak kita gugur umur 8 tahun 8 bulan gugur Semalam kita sebut kalau anak tu dah ditiup roh 4 bulan ke atas kemudian gugur kekal untuk kita sunat sembelih akikah bagi pihak anak tu lah dan sunat bagi nama dan sebagainya jadi kita buat akikah anak mana anak dalam kubur lah ha, ketika itu boleh tak kita patuhkan binatang yang kita makan tu disebut dalam kitab ni difahami daripada Allah. boleh sebab Sebab, sebab je lah Tadi tujuan kita tak patahkan tu Nak bagi anak tu selamat Daripada patah riuk Ketika membesar Kawan ni tak membesar Dah dalam kubur dah Jelah tak Haa lagu tu Jadi daripada situ difahami Tidak ada masalah Allah alam. Ha, kalau kita patahkan juga Haa Ni masuk uh, Dalam tu lain lah Kalau kita makan Ataupun kita buat korban uh, Kita buat akikah kita patahkan juga tulang tu. Itu khilaful aula. Ah, ha, khilaful aula tidak makruh. Sebab tidak ada larangan khusus. Jadi makruh ni nabi larang khusus. Ha, kita buat juga tu tu makruh. Contohlah contoh nabi sebut jangan duduk sebelum kamu sembahyang dua rakaat. Tak. Ha, bila kamu masuk masjid. Contohlah ada larangan lagu tu. Nak kena tengok hadis baliklah. Cuma kita buat contoh supaya mudah faham. Jadi ada larangan khusus Nabi sebut jangan kamu duduk sebelum semayang dua rakaat masuk masjid. Kita buat juga iaitu kita duduk juga makruh hukum dia. Ha, tapi kalau tidak ada larangan khusus dengan makna apa Nabi suruh aja benda tu Nabi tak pernah larang. Nabi suruh apa Nabi suruh orang Islam masuk masjid semayang dua rakaat. Nabi tak larang, Nabi tak sebut jangan tak semayang. Jangan kamu duduk Nabi tak larang, Nabi suruh aja. Ha, bila Nabi suruh difahami daripada Nabi suruh, janganlah kita duduk. Kalau kalau jenis jenis lagu tu kita duduk juga maka hukum dia khilaful aula. Kalau ada larangan khusus sampai sebut jangan duduk kita duduk hukum dia makruh. Kalau Nabi suruh Nabi tak larang untuk duduk Nabi suruh je untuk kita sembahyang. Tak. Lepas tu kita fahamlah daripada Nabi suruh tu maka jangan duduk terus. Ketika itu kalau kita duduk juga khilaful aula. Okey. Ah uh. Wa ayat tasadaka kemudian yang dianggap satu perkara yang sempurna juga untuk kita bersaud ayat bihi matbuha. Ha, kita sedekah dengan daging korban tu dan akan anda dah masak. Ha lagu tu kena sedekah lah wajib sedekah. Badan fakir miskin. Ha tu sama dengan hukum dengan bab korban. Walaupun sedikit eh. Hmm. Jadi, wa'anya tassaddaqa bihi matbukha. Maksudnya kita sedekah daging uh, akikah tu dalam keadaan dah dimasak. Ha, berbeza buat korban. Kita sedekah yang naik, yang masih, uh, yang masih belum masak lah. Ha, malah wajib kita sedekah dalam keadaan yang belum dimasak. Wa'anya tassaddaqa bihi matubukha. Kita sedekah keadaan yang dimasak. Lepas tu, masak tu pula akan ambil hulun dengan manis sikit. Dalam kitab Nihayah, karangan Imam Ramli kita ni ayah ni disemak oleh tiga orang ulama di Majlis Azhar. Ha, Masya Allah sebab tu ulama Azhar kagum lah. Bangga dengan kitab ni. Ha, tapi kita di Malaysia banyak beramal dengan Bunuh Hajar lah. Ha? Tuhfatul Muhtaj. Sama dengan Yaman lah. Wa yukrahu kama fin nihayah tabukuhu bihamid. Dalam kitab nihayah sebut makruh kita masuk dengan masam. dengan rasa yang agak masam. Wal irsalu akman. Ha, kemudian saya sebut kita hantar Makanan yang kita dah masak tu Daging yang telah kita masak tu Kepada fakir miskin Atas nama sedekah Tak, sekali dengan sup, sekali dengan Apa tu, lauk, pauk lain, yang lain Sekali dengan buah ikut lah Satu hidangan yang lengkap tak Kepada fakir miskin, atas nama sedekah Itu lebih baik, mana kita hantar Yang ajak dia orang datang rumah ha, Tapi biasanya orang ajak ke rumah lah ha, Tapi ya, kalau kita hantar Itu lebih baik Wal irsalu akmal min du'aihim ilaih. Lebih baik kita hantar makanan tu kepada mereka daripada kita jemput mereka datang ke rumah. Okay. Wal afdalu zabuha ba'ala tulun insyams. Ha, setambah lagi bawah tu. Yang afdal juga kita semelis selepas daripada tulun insyams. Selepas daripada matahari naik. nak ya, matahari terbit lah. Dan ketika semelis kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma wa ilaih. Allahumma hadhi aqiqatu fulan li khabari al fi. Kita baca ketika nak sembelih bismillah, itu Allahu akbar. Itu sebut Allahumma lak wa ilaik. dan wahai Allah, ini binatang ni laka milik kamu dan kepada kamu kami kembalikan. Allahumma wahai Allah hadhi aqiqatu fulan. Ini ialah aqiqah bagi anak aku sekian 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 nama. Ha tu. Selesai. Wa yusannu Ha tu. Jadi tadi kita sebut sunat kita apa masak uh, apa tu daging tu dengan manis sikitlah. Ha Kelantan minat dalam manis ni. Disebut dalam uh, manhajul qawim tafaulan bi halawati akhlaqil maulud. Kita bertafaul lah. Moga-moga bila kita hmm, buat manis anak kita akhlak dia pun comel. Ha, dalam kitab manhajul qawi sebut tidak makruh eh? kita masak dengan masam dalam nihayah dalam musyarak Kali sebut dalam nihayah sebut makruh kita masak dengan masam jadi khilaf lah, antara Imam Ibnu Hajar Imam Ramli Imam Ibnu Hajar tak ada masalah kita masak masam sekalipun kalau Imam Ramli sebut makruh kita masak agak masam yang mana lebih afdal kambing ke biri-biri hmm. afdal dia ikut macam bab akikah eh bab-bab korban bab korban sebab korban yang lebih syamil apa? Biri-biri lah. Kemudian bau kambing. Tadi kita sebut ranking untuk kita buat akikah ni. Kalau kita mampu, ambil tujuh ekor kambing. Biri-biri lah mana yang kambing biri-biri. Lepas tu, ibil. Uh, apa, unta. Lepas tu, kita sembelih seekor uh, lembu. Kalau tak mampu, bawalah ambil da'an. Da'an ni apa? Biri-biri lah. Lepas tu, maiz kambing biasa. Lepas tu, satu bahagian daripada unta satu bahagian daripada lembu seperti mana kalau tahayah ranking tu lembu bukan mesti dua tak tu kesempurnaan dua kalau kita nak buat lagi banyak lagi syamil eh? ok wa yisannu halku sya'arihi ba'ad zabah sunat kita cukur janggut ada janggut budak kecil tak ada jadi wa yisannu halku sya'arihi sunat kita cukur apa dia punya rambut ba'da ba dzabah sembelih selepas daripada sembelih jadi kita sembelih binatang korban binatang akikah dulu barulah kita cukur jambul budak kecil tu ha, anak kita itulah sama ada anak kita perempuan ataupun lelaki bila lahir tu ada rambut yang ada kat kepala tu tak nah, ha, sunat cukur tu sama ada budak tu lelaki ataupun perempuan ha, bukan sunat hanya untuk lelaki tak perempuan pun anak tu tetap dia sunat cukur eh ha. Lepas tu cukur tu sunat hari yang ketujuh Ha, sama macam bagi nama hari, hari ketujuh juga kita bagi nama hmm, Saya pernah tanya ni Ustaz apa nama Ustaz Syihab ha? hmm. Sunat so, bagi nama hari ketujuh tak ha, Jadi iyalah hari ketujuh Tapi takkanlah kita fikir Nak bagi nama pada malam hari ketujuh tu Bagaimana hari sebelum hari ketujuh Ataupun pada hari ketujuh pun kita fikir nama tak Kita biasa fikir nama sebelum lahir lagi dah Kita fikir nama anak kita nak bagi nama apa jadi apa yang dimaksudkan dengan sunat bagi nama pada ayat yang ketujuh? Nak saya tanya siapa baru ni? Ustaz apa? Ustaz Syihab Ha. Ustaz Syihab ada -Ad -ad masyqi tu. Saya juga syariah kan ke Yaman. Dia sebut maksud hadis tu, mana maksud kalam fuqaha disunatkan bagi nama pada ayat ketujuh tu makna sunat i'lan. Il i'lan. Sunat i'lan. Sunat kita tasyyirkan bagi tahu orang anak aku nama sekian sekian hari ke 7 tidak dinafikan kita boleh berfikir kita boleh berikhtiar memilih nama sejak daripada awal sebelum anak tu lahir lagi kita fikir dah tidak ada masalah ha ha tu tu jawapan dia lah wallahu alam jadi sunat kita cukup begitu kau sunat bagi nama kepada si anak tu baby tu pada hari yang ketujuh ha, Walaupun anak tu gugur selepas umur 4 bulan selepas umur yang dikatakan telah ditiup roh dalam jasad budak tu lah disunatkan juga kita bagi nama ha? Ha, kalau tak tahu laki ke perempuan kita bagi satu nama yang berkongsi antara laki dengan perempuan Talhah contohnya tak hmm, Tolha ada ta, tu belakang tu jadi berkongsi dengan perempuan lah masa sama Tolha laki pun ha, kalau tahu laki bagi nama laki kalau tahu perempuan bagi nama perempuan hmm. wa tasmiyatu liman lahul wilayah wa illam tajib alaihi nafaqah ha, siapa yang nak bagi nama yang orang menjadi wali kepada budak tu ha sekali orang tu tidak wajib bagi bagi nafkah kepada budak tu contoh ayah tak ayah yang layak bagi nama ha, lepas tu tak ada ayah barulah atuk kalau orang lain bagi nama dulu tidak dikira ha tak ada bergaduh nak bagi nama ni nak bagi nama tu ayah menang ha, orang lain ikut ialah ayah ha dan bagi nama moleknya, comelnya. Tak. Selepas daripada sebelum daripada sembelih, ada syukur rambut. Sebab ada zabah syukur rambut selepas daripada sembelih. Jadi turutan dia cukur. Turutan ni kita akikah. Tak. Turutan dia kita bagi nama. Ha tu. Ha, turutan ni kita bagi nama dulu kepada anak tu. Air ketujuh juga cuma turutan tu apa yang nak dibuat dulu semua yang ketujuh cukur korban aqiqah lah. cukur Cukur jambul lepas tu aqiqah lepas tu bagi nama semua yang ketujuh ha cuma yang mana dulu kita nak buat ha wayah bayi kaunuha kaunu tasmiyah qabla dzabah jadi kita bagi nama dulu ha lepas tu kita aqiqah sembelih aqiqah lepas tu bawalah kita cukur jang jambul lah ha, bagi budak tu jelah eh wa tasadduqu ha, bi begitu juga kita disunatkan untuk bersedekah dengan berat timbangan rambut tu ha, berat kita cukup-cukup rambut tu jangan buang kita ambil kita pergi timbang tengoklah kena berapa gram ha, 10 gram 15 gram ha, lepas tu kita bagi duit ha kat sini sebut zahaban sunat kita sedekah zahab Maknanya kalau 15 gram uh, Anak kita punya rambut Berat dia Kita bagi 15 gram Zahab kepada fakir miskin Mah lah Maknanya 15 gram Mah Kepada fakir miskin uh, Cuma ini kita Convert lah kepada ringgit Jadi kalau 15 gram uh, Berat rambut Jadi 15 gram Emas Sunat kita Sedekahkan Kita convertkan kepada RM uh, Nilai itu kita bagi Kepada fakir miskin kalau tak mampu untuk bagi nilai emas ha, ataupun tak nak buat dengan emas maka kita boleh dengan fiddah 15 gram fiddah. Ha perak berapa harga dia? Kita bagi nilai 15 gram perak kepada fa fakir miskin. Ha, sebab telah sahih ha, daripada perintah Nabi akan Fatimah Nabi perintahkan anak dia Fatimah Az-Zahra alaihi untuk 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 menimbang berat rambut Hasanain. Hasanah ni Hasanah Husain Min babi taglib Macam isyak lah kita boleh pergi isyakain Isyak dan maghrib Ataupun maghribain Maghrib dan isyak uh, Nabi suruh Fatimah uh, Timbang rambut uh, Sayyidina Hasanah Husain Dan sedekahkan dengan Timbangan Dengan berat timbangan tu uh, Sedekah apa? Fiddah Apa tu? Apa fiddah? Tadilah Iaitu perak Haa uh, Cuma kita kata sebut boleh juga zahab sebab zahab lebih mahal maka lebih aula. Ha, dia mau pergi bil kias Sikit lagi nak habis dah. Wa tahniku bi Kemudian kita tahnik baby tu. Ha disunatkan juga kita tahnik baby tu. Dengan apa dengan tamar. Ha, kalau tidak ada tamar kita guna rukak. Buah uh, kurma juga ha, Cuma lembut sikit lah ha, dia Sebelum dia tamar Orang panggil rutab Jadi yang paling abdul Tamar Lepas tu rutab Sahabat anak sama ada anak kita tu laki ataupun perempuan. Macam mana nak tahan kita ambil rutab, kita gigit, hancur ke dalam mulut, kita ambil sikit daripada rutab tu kita bagi anak tu. Ha, kita main dekat atas dia punya. Apa tu orang panggil? Hanak. Orang panggil apa Hanak ni? Apa tu? Ni. Ha, orang yang atas tu lah. Dan supaya dia telan. Ha? Yang lebih comel kita cari orang yang, yang baik lah, yang molek-molek. Ha, orang yang salih banyak-banyak buat amal untuk tahnik anak kita tu ambil berkat daripada ailio orang tu ha? hmm semua tu nabi buatlah sabit ha? hadis dan uh, kisah daripada baginda nabi sallallahu wasallam yang melakukan seperti itu ha? okey kemudian kalau tidak ada tamar kita sebut yang pertama tahnik, Allah dengan tamar Kalau tidak ada dengan rotak Kalau tidak ada Kemudian kita bagi benda yang manis Yang tidak disentuh oleh api ha, Mana jangan bagi kuih lah Yang disentuh oleh api tak Kita bagi kismis Benda-benda ha, manis aku lah tu Atau buah-buah yang manis ha, Untuk guru tu Gigit-gigit-gigit tahnik anak kita Jadi yang pertama Kita cari tamar Tak ada tamar cari rotak Tak ada rotak kita cari benda-benda manis Yang tidak disentuh oleh api Ha, mana proses nak jadi benda tu tak disentuh oleh api. Ha, cari benda lagu tu. buah buahan dan sebagainya. Okey, wa yukrahu taltikhu ra'sihi biddam. makruh. Kita taltikh. Taltikh ni apa? Bahasa Melayu kita como, <tik> lumo, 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 lumo. Ah ha, tu. ah ha, tu, lumo. Ada. Wa yukrahu taltikhu ra'sihi biddam. Makruh kita lumurkan kepala anak kita dengan darah Ha, tu. Makruh, eh? Hmm. Makruh sahaja. Sebab itu perbuatan orang jahiliyah. Islam datang menasahkan perbuatan yang buruk tu. Ha, tapi sebab apa kita tak sebut haram? Di annahu qil sebab ada pendapat yang mengatakan itu sunat. Pendapat yang mengatakan itu sunat tu pula bukan saja-saja sebut. Ada dalil. Ha, cuma dalil tu daif. Jadi kita tolaklah. Ha, sebagai hukum, kita boleh ambil yang daif lah. Ha, okay. Jadi makruh. Anak kita tu kita ambil darah kita lumur atas kepala ketika dia lahir makruh. tak haram sebab ada khabar. Ha? Yang khabar tu daif. Yang menyebabkan sebahagian menyebut benda tu sunat. Ha, Semua yang amat makruh juga. Kita tak berpegang dengan hadis daif pada pada bab hakam ni. Allahu a'lam. Wala ba'sa yang terakhir tidak ada masalah untuk kita lumurkan kepala anak kita dengan za'faran za'faran tu yang warna kuning tu si saya warna kuning tu ha, ha tu banah disunatkan sebagaimana disebut dalam kitab majmuk karangan uh, al-imam an-nawawi ha uh, ada sebab kan ada dalil lah ada hadis yang memberi suruhan ataupun memberi makna ataupun memberi khabar nabi buat ha? nabi menumurkan zafaran ke atas anak يا هي، أنا إيه؟ لأني أدرس ها ولي خبر الحاكم، آه ولي, ولي خبر الحاكم أن برايدتا كنا في الجاهلية إذا ولد لأحدنا غلام ذبح بحشات ولطخ رأسه بدمها، فلما جاء جاء الله بالإسلام كنا نذبح شاتا ونحلق رأسه ونلطخه Hmm, bizafaran. Ah, ha, daripada Buraidah eh. beliau menyebut, kami pada zaman jahiliyah bila dilahirkan bagi kami anak, dak, maka kami akan sembelih seekor kambing, dua ekor kambing ikutlah. Kemudian kami akan lumurkan kepala dia dengan darah. Darah apa? Darah binatang akikah tadi tu. Tu zaman jahiliyah. Falamma ja'a Allah bil Islam, bila mana Allah datangkan kepada kami Islam. Maka kami menyembelih kambing. Mereka kekal menyembelih lah. Mereka yang dulu kekal. Mula sebab benda baik. Nabi ataupun Allah Ta'ala mengikrarkan perbuatan itu diteruskan. Cuma kami tukarlah lah. Wana haliku raksau kami cukup. Kemudian kami lumurkan kepala dengan za'afaran tidak lagi dengan dah darah. Kemudian dalam kitab Besar Karim ni ada sebut hukum hakam mengenai apa tu mengucapkan tahniah kepada ayah yang dapat anak dan sebagainya. Kita baca sikitlah dalam kitab Manhajul Qawin dah habis lagu tu ya. Ha sebab tu Manhajul Qawin bagi saya lebih mudah lah Cuma dia bawa pendapat Imam Ibn Hajar semata-mata tidak sebut pendapat Imam Ramli. Ha, yang banyak syarahan atau hasiah ialah hasiah ke atas Manhajul Qawin. Ha, banyak. Tak larat nak baca tu kitab belakang tu. Ha beli tu. Tapi siapa nak baca? Tak larat nak baca Nak baca kitab ni pun ha, Jadi orang tak Ish, Kitab banyak ni Alim ni <laughs> Alim tu bukan sebab banyak kitab Kitab ni boleh beli Alim tu sebab banyak membaca Banyak belajar Jadi <laughs> yang tertipu lah Saya pergi Mesir dulu Gitu juga Tengok kitab banyak Masuk rumah abang ni Ish. Abang ni Ish. Syekh besar ni Ha tak Atau pergi rumah siapa-siapa lah Kitab berlambak Banyak ha, Bila tengok-tengok Tak baca pun kitab tu tak <laughs> Ha, jadi tak baca super, suka membeli, minat membeli tapi tak baca tak jadi. Ha, jadi jangan terpedaya eh. Tu kita tu saja tu. Nak bagi show sikit live kita buat ni. Jangan terpedaya ni alim alama faqihul ummah tak. Kita baca berdasar ni. Tu pun naqil semata-mata eh. bukan kita berijtihad tak. Nak kita bukan salafi. Ha, salafi lahir-lahir jadi mujtahid kita tak. Ha, kita orang yang muqallid semata-mata. Tusannu tahniatul walid. Sunat kita disebut dalam kitab ni. Wa tusannu tahniatul walid. Anak lahir. Sunat kita nak ucap tahniah kepada si ayah tu. Ayah tu dapat anak tu bukan main-main tu usaha tu. Ha tu. Barakallahu laka fil mawhub. Ha wa syakaratal wahib. Wa balagha asyuddah wa ruziqta birrah. Ha Allah Taala moga-moga Allah Taala memberkati anak yang lahir dan menjadikan kamu bersyukur dengan Tuhan yang memberi anak tu. Ha? Dan Allah Ta'ala memberi kamu kebaikan daripada anak tu. Ha? Lepas tu, kita pula yang dapat anak, yang dapat pujian lagu tu daripada orang lain, kita sebut jazakallahu khairah sunat juga. Kita balik-balik. Lepas tu, sunat tahniah tu tiga hari lepas kita tahu anak dia lahir. Ha? Sebagai sebagaimana tak anak. Ada orang mati, kita ucap tak dengan bacaan-bacaan tertentu selepas tiga hari. Habis tiga hari, tak adalah. Ha? Hmm... Lepas tu dalam kitab ni sebut wal atirah. Atirah ni binatang yang disembelih pada Asyril Awal 10 hari pertama daripada bulan Rejab. Wal fara wal fara'u baca. Haa, itu ialah binatang yang mula-mula lahirkan anak. Anak tu kita ada lembu. Lembu lembu tu first time beranak. Anak, anak tu kita panggil fara. tu. Kita sembelih fara tu kita sembelih atirah tu. Tak untuk dapatkan berkat ha? dan juga untuk uh, dap, uh, perbanyakkan dia punya apa tu nasal dia, iaitu anak-anak dia lah ha, bila kita bagi orang makan orang oh, tak nak perbanyakkan kita punya lembu kambing yang kita sembelih tu itu juga disunatkan ali anal qasda bihi ma laisa illa itqarab ila Allah dia sunat juga kita sembelih uh, binatang atirah ha? pada 10 hari pertama bulan rejab bertegak farak ha? yang merupakan binatang anak pertama yang lahir daripada binatang yang kita bela. Ha tu sunat. kita bagi orang makan lah ha, bukan semelihkan orang tak. Semelihkan Allah Taala nak dekatkan kepada Allah Taala dengan cara bagi makan kepada orang. Itu sunat. Lepas tu disebut hukum makan mengenai baby. Sunat wa ayu ay wa yusanu man hadara walau walau imra'ah eh? fi udhun al Sunat kita azankan. Ha, bagi budak yang baru lahir. Lahir-lahir tu kita ambil dah anak kita azankan untuk anak kita tu. Walaupun kita tu perempuan. Pok kepada si anak tu tak ada. Mati dah ke ataupun tak mari ke. Ataupun duduk jauh ke. Jadi kita lahir-lahir anak gitu tu. Ha, kita perempuan kita ambil kita azan kan. Kat telinga kanan. Ha, komat telinga kiri. Sama ada lelaki kita perempuan Cara dia lagu tu. Ha, Puk. azan telinga kanan komat telinga kiri. Ha, pak sedara ke mak sedara ikut lah. Ha, sebab Nabi sendiri buat Nabi azan pada telinga Sayyidina Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu ketika mana Sayyidina Husain dilahirkan dan juga supaya benda pertama yang melekat yang masuk dalam fikiran masuk dalam uh, telinga budak tu ya budak tu dengar benda pertama ialah kalimah Allahu Akbar Allahu Akbar ah ha, dan disebabkan juga syaitan ni bila anak telah lahir dia ganggu ha, dia mari nak kacah bila dengar azan kawan tu lagi cabutlah ah ha, Okay, wa an yaqra <Sessizuk> begitu juga warid daripada Nabi anau fu ila fu'ila lahu. Ah ha, fu'ila ai azan wal iqamah lah. Lahu ai subian. lam tadurhu um subian. kalau -kala dia buat azan dan iqamat maka tidak beri mudarat akan budak tu oleh um subian. Yang terakhir sunat juga kita baca pada telinga kanan. Dak kita baca wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minasyaitanir rajim. Baca juga ketika mana apa Ah, ha, wa yaqra indaha wa yaqra al-ab aw aw al-shakhs indaha indal al um, betul lah. Halat al-qiya, bila mana darah keluar ketika nak lahir baby. Dia ada darah ketika lahir baby tu ada darah keluar tak? On the baby nak keluar tu ada darah keluar sekali dengan baby tu. Ketika itu kita sebagai ayah yang duduk sebelah mak kita tu, sebelah bini kita tu kita baca ayat kursi. Lepas tu baca inna rabbakumullahu alladhi ila akhiri wal mu'awwidatain, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Lepas tu kita banyak doa lah ha? La ilaha illallah azimul halim La ilaha illallah rabbul arshil azim La ilaha illallah rabbul samawat Wa rabbul ar rabbul arshil karim ha, Baca doa doa aku tu Supaya taklah mudahkan anak kita Bersalin ha, okay. kat situ Jadi habislah bab Aqiqah Dan bab korban ha? InsyaAllah Kalau ada masa kita akan baca kitab ni daripada awal ha, tu ataupun kita baca akhir sekali eh. ada satu fasal ha, yang daripada kitab ni fasal ha, yang pendek lah hukum hakam bagi kalau kita sambung rambut tak kita buat tatu kita pakai inai bagi laki bagi perempuan tak hukum dia tu ha, kita baca hukum tu tak kemudian kita berpindah pada awal kitab insyaallah nah, kitab ada dijual eh saya sendiri ada jual lah Saya beli untuk mengajar di masjid dekat sini Tapi ada lebih lah Sebab dia orang tak beli semua Dia ada kat saya RM30 Post RM7 Beli dengan orang lain pun Ahlan wa sahlan Harga sama je ha, Kita Al-Muqadim Yang diterjemah oleh Ustaz Wais Al-Qarani Hafizahullah Ta'ala Jadi sampai situ saja Wassalamualaikum على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين